Seramai 497 isi rumah di Kelantan tidak memerlukan bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM. Malah, mereka kini mampu berada dalam zon selesa selepas mengikuti program 2 Years Exit 2 YEP JKM. Ikuti laporan wartawan Nur Alia Ramli. Peserta 2YEP dipilih dan diberi dana atau geran sebagai modal menjana pendapatan. Seterusnya, kembali berdikari. Muhammad Hafizul Hussein, 33 tahun, merupakan salah seorang peserta usahawan OKU terpilih mengikuti program tersebut. Pemuda dari Kampung Kelar Pasir Mas Kelantan ini kini berjaya meraih pendapatan melepasi garis kemiskinan. Bapa kepada empat orang cahaya mata ini menerima bantuan geran RM2,700. Manfaat itu digunakan bagi menambah modal serta mengembangkan perniagaan air kelapa dan mi celupnya. Beliau sebelum ini merupakan antara penerima allowance pekerja OKU, kini berjaya meraih pendapatan lebih RM7,000 sebulan. Bantuan tuyik ni banyak mengubahkan hidup saya dan perniagaan saya. Dengan bantuan tuyik inilah saya dapat memajukan perniagaan saya daripada bawah sampai sekarang. Alhamdulillah, saya bersyukur kepada semua yang di luar sana dan khususnya pada OKU seperti saya dan anda semua. Janganlah berputus asa, kuatkan semangat. InsyaAllah, kita akan berjaya. Isterinya, Tengku Mastura Ayu Tengku Razman, turut melahirkan rasa syukur dengan bantuan diterima daripada JKM dan akui kini mereka sekeluarga mampu berdikari dan keluar daripada belenggu kemiskinan. Ayah hari saya Wi kata-kata semangat dia nak suruh dia apa tu kuat-kuat semangat dengan kadek dia lagu tu ke. Okay? Saya bersyukurlah lalu daripada pihak JKM Wi Batuwe nak boleh kerja di sini gini pihak dia banyak membantu kami lah keluarga. Seorang lagi peserta 2YEP, Nur Asma Jaafar, turut berkongsi pengalaman kejayaannya meraih pendapatan lebih RM10,000 sebulan. Beliau amat berterima kasih kerana dipilih menyertai inisiatif tersebut pada 2018. Wanita berusia 46 tahun yang juga ibu tunggal ini menggunakan geran bantuan JKM bagi menambah peralatan spa kecantikan dan pakej bersalin miliknya. Saya macam kena catu tau, Rok. Maksudnya saya betul-betul tu duit tu saya tak boleh nak suka-sukalah belanja. Maksudnya saya memang saya kena ikat perut lah sebab 400 ke. Nak dapat ni memang susah. So bila dah dapat tu guna peluang sebaik mungkin lah macam saya. Bila saya dapat tu memang saya guna betul-betul lah. Duit tu saya beli barang dan saya buat kerja betul-betul lah. Inisiatif 2YEP ternyata mampu memperkasa peserta meneruskan kehidupan sendiri dan mewujudkan peluang untuk menjana sumber pendapatan lebih stabil. Noala Ramli, Berita RTM. Pertubuhan Peladang Negeri Pahang, PASFA, nafi melaksanakan projek tanaman sawit di kawasan tadahan air. Sebaliknya, projek diusahakan di kawasan berstatus tanah mineral di Kampung Darat Air Hitam, Pekan, Pahang. Pengerusi PASFA, Datuk Zamri Yaakob berkata, tanaman diusahakan di atas tanah berkeluasan 402.33 hektar yang merupakan milik PASFA dan telah menerima geran daripada Kerajaan Negeri sejak tahun 2019. Malah projek tanaman sawit dilaksanakan selepas mendapat kelulusan laporan penilaian kesan kepada alam sekeliling EIA pada 2021 serta mematuhi syarat ketat ditetapkan Jabatan Alam Sekitar JAS. Kita ada kelulusan semua. Kita pun bukannya suka-suka bangun. Selepas mendapat kelulusan di air apa semua kita. Sekarang ni pun alam sekitar pun ketat. Bukannya mudah itu. Dia akan mengkaji semua. Yang bagaimana ni ditahu oleh konsultan dia lah. Semua agensi ada bersama tu berbincang. Bukan alam sekitar tu. Pertanian lah semua. Macam-macam. JPS ni apa. Projek pembangunan kelapa sawit dengan kos RM5 juta itu diteruskan dan kerja penanaman dijangka siap menjelang hujung tahun ini. Setakat ini, 200 hektar sudah selesai ditanam dan hasilnya dijangka diperoleh secara berfasa pada pertengahan 2026.